kategorinya sebagai media konvensional, catatan dan lain-lain, dan media baru yaitu digital, dan boleh dihasilkan dalam bentuk lukisan pensel, lukisan pen, collage, atau menggunakan warna cat air ataupun cat akrilik. Ini adalah jenis-jenis ilustrasi lah yang ada di dalam reka bentuk grafik, yaitu industri dan teknikal, sains dan perubatan, penerbitan, flora dan fauna, imajinasi, dekoratif, ekspresi, komik dan animasi, fashion dan pengiklanan. Kamu belum bacaan? Kalau kamu belum baca, cikgu go through satu-satu nih jenis-jenis dia nih. Ada 10 jenis. Oke, yang pertama yaitu ilustrasi teknikal. Lakaran teknikal berbentukan komputer merupakan bagian penting untuk mendapatkan ilustrasi teknikal yang baik. Ilustrasi ini digubah dalam objek geometri 2 dimensi atau 3 dimensi. Supaya kamu nampak dia punya objek yang kamu perlu hasilkan itulah. Dia punya luaran dan secara dalaman dah lebih terperinci. Ini adalah ilustrasi perubatan, digunakan dalam bidang sains dan perubatan, dan untuk meningkatkan kefahaman dan kerjasama dalam bidang perubatan dan bidang lain yang berkaitan dengan kesehatan. Yang ketiga yaitu ilustrasi penerbitan, merujuk kepada ilustrasi kulit serta isi majalah, buku, risalah, surat kabar, kartun, komik, dan lain-lain. Ini contoh gambar. Dia juga dibuat atas dasar untuk menarik minat masyarakat atau seseorang. Kemudian ilustrasi flora dan fauna, merujuk kepada lukisan dan catatan yang merujuk kepada alam semula jati seperti tumbuh-tumbuhan dan haiwan. Ini ilustrasi imajinasi, dikenali juga sebagai ilustrasi khayalan. Ilustrasi ini dihasilkan daripada pengolahan daya cipta secara imajinatif. Khayalan sering digunakan dalam ilustrasi, cerita, novel, dan komik. Sini kamu boleh nampakkan ada kereta terbang. So macam dalam keadaan nyata kereta terbang itu belum wujud, masih dalam imajinasi. Yang di atas ini gambar ikan, itu kamu boleh nampak ada figura manusia di sana, ada beberapa figura manusia. So ini semua imajinasi secara khayalan. Kemudian ilustrasi dekoratif, berfungsi menghias objek dengan satu reka bentuk yang disederhanakan atau dilebih-lebihkan dengan gaya tertentu. Semasa menghasilkan ilustrasi dekoratif, ilustrator biasanya akan mengaplikasikan ciri khas objek. Contohnya bentuk kelopak bunga dan daun yang digayakan serta dihasilkan secara berulang. Ini contoh adalah figura utama dia yaitu seekor katak, tapi dihiaskan secara berlebih-lebihan atau dengan gaya tertentu. Kemudiannya ilustrasi ekspresi, berarti pengungkapan atau proses memperlihatkan atau menyatakan maksud, perasaan, dan sebagainya. Ekspresi ini juga berarti air muka pada wajah yang memperlihatkan perasaan seseorang itu. Ini contoh, sebelahnya ada gambar. Kemudiannya ilustrasi komik dan animasi, dikaitkan dengan penceritaan berbentuk ilustrasi. Ini juga menggunakan satu atau lebih panel yang dihasilkan secara berturutan. Dan komik dan animasi dikaitkan dengan satu cerita yang lucu, novel grafik, dan adiwirah. Terdapat banyak karya animasi dan film yang diadaptasi daripada komik atau sebaliknya. Kemudian ilustrasi fashion, memaparkan rekaan pakaian dan memamerkan gaya reka fashion. Ilustrasi ini menunjukkan ketelitian mereka terhadap rekaannya. Ini contoh desain-desain dia sebelum dia hasilkan, dia akan buat ilustrasi dulu bagi dia memperlihatkan secara terperinci sebelum dihasilkan dia punya suatu karya itu. Kemudiannya ilustrasi pengiklanan, dikenali juga sebagai ilustrasi produk, digunakan untuk mempromosikan produk, perkhidmatan, dan penyampaian maklumat, digunakan untuk menonjolkan karakter produk dan mampu menimbulkan kesan emosi kepada pengguna.
terdapat pada majalah, poster, surat kabar, risalah, dan televisyen. Ini ada contoh gambar dia, iaitu Korlah dan juga Milo. Macam biasa kamu nampak iklan Milo di TV, dia akan menunjukkan mula-mula watak seorang kanak-kanak tidak bermaya lah, kurang semangat, terus dibagilah minum Milo, tiba-tiba jadi bersemangat, bertenaga. So dia berkaitan dengan emosi lah, kesan emosi kepada pengguna. Jadi salah satu daya tarikan dah. Kemudian media ilustrasi ialah alat atau perantara dalam komunikasi dan perhubungan. Media cetak pula ialah alat atau saluran komunikasi yang berupa bahan cetakan atau terbitan. Karya ilustrasi boleh didapati melalui pelbagai media secara bercetak maupun digital, seperti poster, pengiklanan, pembungkusan, buku cerita, buku teks, buku manual, komik, surat kabar, stem, postcard, mural, dan banyak lagi. Seiring dengan perkembangan teknologi digital masa kini, medium dan teknik penghasilan ilustrasi turut mengalami perubahan. Ilustrator menggunakan berbagai medium dan teknik bagi menghasilkan karya ilustrasi yang menarik. Karya ilustrasi juga boleh menjadi asas kepada penghasilan karya kreatif yang lain, misalnya animasi dan permainan digital. Ini adalah jenis media ilustrasi. Yang pertama itu buku cerita, ini poster, ini postcard, komik, dan mural. Medium merupakan bahan dan alatan yang digunakan dalam penghasilan karya ilustrasi. Contoh medium ini adalah contoh ya. Ada 5 contoh. Yang pertama itu dakwat dan cat air. Kemudian teknik ilustrasi. Ada beberapa teknik. Contoh teknik. Teknik penghasilan karya ilustrasi sering berubah mengikut peredaran zaman dan kemajuan teknologi dalam menghasilkan bahan dan alatan. Teknik atau style ialah cara suatu medium diaplikasikan dalam penghasilan ilustrasi. Teknik boleh dikategorikan sebagai tradisional dan modern. Teknik tradisional ialah aplikasi bahan dan alatan secara manual, manakala teknik modern menggunakan peranti dan perisian digital ataupun gabungan kedua-dua teknik. Kalau ini contoh teknik tradisional dan di bawah ni adalah teknik modern menggunakan komputer ataupun laptop sudah. Ini adalah contoh ya, cat air, contoh karya ada. Ini untuk hasil dengan penggunaan pen. Ini secara collage. Ada editing pakai laptop atau telepon. Dan inilah media baru. Ini pun media baru juga nih. Penggunaan media baru secara digital. Dan ini adalah cetakan. Dan ini adalah foto. Ini ada menggunakan media campuran konvensional. Penjanaan idea bergambar. Karya ilustrasi memerlukan proses penjanaan ide agar dapat diolah, diuji, nilai, dan ditambah baik sebelum sampai kepada karya akhir. Proses ini dapat membantu ilustrator menguji beberapa konsep secara kasar dengan cepat serta mengurangkan risiko karya tersebut ditolak atau tidak mencapai objektif yang diinginkan. Proses ini boleh mengurangkan kos produksi sekiranya dijalankan dengan baik. Terdapat 3 fasa bagi proses penjanaan idea bergambar, yaitu thumbnail, draft, dan komprehensif. Umumnya ketiga-tiga fasa ini membantu ilustrator merancang dalam proses lakaran akhir bagi menentukan kualiti garisan atau strok warna, komposisi, penegasan, latar belakang, dan teks kiranya diperlukan. So, kita masuk kepada bagian proses menjana idea. Juga membantu ilustrator untuk mendapatkan maklum balas daripada pelanggan dan melakukan penambahbaikan sebelum karya akhir dihasilkan. Ini adalah 3 langkah ya. Yang pertama, thumbnail. Fasa ini merupakan eksplorasi awal penjanaan idea bergambar dalam proses saiz kecil dan banyak. Proses ini menekankan penggunaan teknik lakaran, pensel,
atau pen secara ringkas dan pantas. So ini bagian ini kamu akan, contoh kamu perlu hasilkan satu karya, kamu akan buat lakaran awal untuk memenuhi cita rasa seseorang. Kamu akan bagi dia pilih lakaran mana yang dia minat, yang mungkin dapat menarik minat lebih ramai orang lah. So kamu nanti bagian ini kamu akan buat lebih daripada 2 ataupun 3 lakaran, better 2-3 lakaran lah. Bagian kedua rough, yaitu fasa kedua ialah pemilihan bagi satu atau beberapa lakaran daripada fasa thumbnail. Lakaran yang dihasilkan dalam fasa ini lebih jelas menunjukkan bentuk dan rupa pada idea yang ingin disampaikan. So bagian ini kamu akan pilih salah satu ataupun 2 daripada lakaran awal untuk kamu buat sketch yang lebih terperinci. Untuk bagian kedua. Untuk bagian ketiga, komprehensif, proses terakhir dalam proses penyerahan ide bergambar yang lengkap. Proses ini menunjukkan ide yang ingin disampaikan dan teknik ilustrasi yang digunakan. Untuk bagian akhir ini kamu buat secara lengkap lah sudah. Kamu akan warna dia, buat bayangan apa semua. Kira macam karya akhir, proses akhir dia lah. Daripada proses kedua tu. So, cikgu rasa sampai sini saja untuk slide kita. So, ada soalan kah? Boleh respon? Untuk pelajar, Fabian, Romeo, Asrizal, yang lain? Jangan kamu keluar dulu. Kamu respon dulu. Ada apa-apa soalan kah? Ataupun oke? Boleh paham? Kamu boleh dengar suara cikgu ni? Kan cikgu paham? Ada soalan cikgu paham cikgu. Kalau macam tu, cikgu akan buat aktiviti. Aktiviti kita hari ini adalah proses penjanaan idea. Begini. Ikut 3 langkah ni. So, figura utama yang cikgu mau kamu lukis. Kamu boleh melukis bahkan? Boleh bahkan? Cikgu sudah cari di Google tadi, haiwan yang cikgu minat. Nah, figura utama dia. Ini kamu akan buat sketch. Jenis ilustrasi. Cikgu mau kamu ubah figura bukan turtle ni. Ini penyu. Figura penyu ni jadi ini nah, ilustrasi komik dan animasi. Untuk sketch lah. Untuk proses pertama, thumbnail tu. Bolehkah? Kamu boleh buat dia jadi figura manusia kah? Jadi macam ninja turtle kah? Ini nah, proses pertama. Hasilkan lakaran. Boleh kan? Cikgu bagi kamu beberapa menit. Berapa menit kamu boleh siapkan beberapa sketch? Kamu mau cikgu pasang lagu juga untuk kamu supaya kamu boleh lancar melukis. Kita begini saja. 5 menit. Oke. 5 menit lah. Buat sketch. Buat lakaran. Itu tidak payah detail. Yang penting kamu jelaskan tuh, kamu paham apa yang kamu mau buat. Ilustrasi komik dan animasi. Figura utama penyu. Penyu apa? Turtle kah? Turtle. Anjing tu lah. Sekarang jam berapa? Ya, tetap tu. 3. 1:40.
ABC. Buat lebih daripada satu sketch, boleh kan? Terus bentuk-bentuk hewan, ya. Yang penting cikgu boleh kenal itulah penyu. Kamu boleh ambil daripada cengkerang kah, jadi orang berdiri kah, jadi pahlawan kah, naik kuda kah dia. Yang penting dia animasi. Nampak macam imajinasi lah juga, tapi dalam bentuk animasi komik. So kalau ada apa-apa mau tanya, boleh tanya juga. Cikgu pun balik-balik terlepas pandang ruang chat ni. Jadi kalau kamu ada soalan, kamu mau tanya terus, boleh open voice. Boleh kan penyu? Kalau tidak kita tukar figura. Hasilkan sekurang-kurangnya 2 lah, 2 ataupun 3. Mengikut kreativiti sendiri. Yang penting ilustrasi komik dan animasi. King. Ya Allah. Tidak king datang apa ni? Gunaan wah. Tengok. Nipu. Guna pen hitam. Kamu lukis, kalau guna pensel pun boleh. Yang penting kamu kasih tekan, jangan kasih terang sedikit. Semua. Sebab takut tidak nampak. Kalau tidak nampak, cikgu akan suruh kamu gambar. Nanti cikgu tolong kamu present. Kamu send WhatsApp sama cikgu. Cikgu present satu-satu. Dalam ni ada berapa orang? 1, 2, 3, 7. Oke, ada 3 minit lagi. Ilustrasi komik dan animasi dikaitkan dengan penceritaan berbentuk ilustrasi.
So, 140. Ada? Ayo, cikgu tutup dulu nih. Figura utama dia penyu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Kalau siapa mau try, tunjukkan dulu hasil karya dia, sketch dia. Adakah? Boleh respon. Beritahu kamu sudah siapkah ataupun belum siap. Belum. Sikit. Tidak ambil masa kamu. Kalau anu pun terlalu lama, kamu rasa ambil masa, tidak perlu hasilkan banyak Pak, hasilkan 1 pun cukup sudah. Kamu tunjukkan kamu punya karya, hasil sketch kamu, dan kamu terangkan karakter dia. So, ada yang sudah siap? Mau tunjukkan berkongsi? Masih begini juga. Oke. Boleh. Yang penting yang kamu terangkan tuh, kamu tahu apa karakter ya. Tidak lari dari figura utama adalah itu penyu. 1, 2 lingkaran boleh. Kamu mau bentangkan sendiri kan, atau kamu mau send WhatsApp sama Cigo, hasil kamu tuh, Cigo tolong kamu bentang. Terus kamu tinggal cakap saja. Boleh juga. Dia nampak berbeza, dia nampak sama pun sama juga.
So, kamu mau bentang sendiri kah? Atau mau minta tolong cikgu? Macam mana mau bentang tu juga? Kau gambar lah, kau gambar. Send sama cikgu, cikgu present. So, selain Milo, yang lain sudah siap? Cikgu, sudah antar tu cikgu. Oke. Cincai je ni cikgu. No, ada juga yang lain boleh antar. Boleh. Oke, cikgu present. Karakter dia happy tu cikgu. Oke. Nih. Karakter dia happy. Oke lah. Still nampak penyu. Kan? Nampak bentuk-bentuk dan baru macam yang oke kita. So, kira ini lakaran awal kamu lah. Yang pertama. Ya. Belum lagi tembur lakaran yang terakhir juga. Baru betul-betul lagi. Baru betul-betul jadi penyu. Ya. Nah, itu hasil yang pertama. Hasil yang kedua. Nah, siapa nih jawabnya nih? Siapa punya tuh? Malu-malu penyu udah. Cepat. Pandai berdiri lagi juga. Ya. Siapa penyu tuh? Emon respon. Saya Vivi. So, karakter dia macam mana nih? Malu-malu. Tidak penyu wanita lah. Oke. Dia nampak animasi, tidak nampak macam terlalu nyata. Oke, buat lukisan begini. Dia ada bakat buat kamu. Tapi kamu malu-malu. Yang ketiga. Nah. Ini pun macam ciu biasa nampak dekat penyu lumba dengan arnab. Beginilah bentuk rupa dari penyu. Ini siapa nih? Alexander. Apa yang di belakang dia nih? Logo apa tuh? Naruto. Hantam Jajigo. Oke lah, animasi. Yang lain baru 3 orang.
kamu punya proses nih sampai peringkat kedua sudah, peringkat draft. Tapi oke lah, yang penting Cigu dapat tahu, Cigu boleh paham yang kamu punya tahap kefahaman kamu sampai mana tuh. Peringkat yang lebih gitu. Baru 2 orang, ada lagi yang mau kongsi. Jangan malu-malu. Cigu lukis pun bukan Cigu pandai sangat melukis. Cigu pun buat asal ada sih. Ini contoh untuk karya catatan Cigu yang Cigu tidak berapa jadi buat. Ini contoh Cigu punya sketch. Dia punya tujuan utama dia untuk mempromosikan sebenarnya 100 tahun UPSI depan Cigu belajar. So Cigu letak I love UPSI lah di sana. So di tepi-tepi itu ada barang-barang lama. So kalau macam ikut Cigu sendiri, Cigu ambil barang-barang begini nih, sebab dia menimbulkan pemikiran Cigu terhadap orang cakap kesenian budaya kesenian Melayu. Inilah contoh-contoh barang. Sebab tu Cigu guna barang-barang tu untuk Cigu hias di tengah-tengah dia. I love UPSI untuk tarik perhatian. So yang lain tiada yang mau kongsi sudah. Begini, Cigu kalau Cigu bagi kamu tugasan untuk buat di rumah, kamu akan buat kan? Kamu akan buat kan? Untuk kamu lengkapkan sampai rangka ketiga. Atau satu hari nanti kamu tiba-tiba boleh jadi seorang pekarya seni animasi, tiba-tiba kamu buat kartun kamu sendiri. Boleh bersaing sama orang Jepun, boleh buat Naruto versi Malaysia, buat Ninja Turtle versi Malaysia, kan? Cigu mau kamu buat sampai tahap begini, tidak? Jadi kalau kamu mampu buatlah. Tapi Cigu happy lah kalau dapat tengok kamu mampu buat sampai sini, sampai tahap ketiga nih. Kamu gambar progres pertama kamu begini, terus progres kedua kamu dia jadi begini, kamu pilih salah satu daripada kamu lakaran awal. Macam contoh yang kedua nih, dia ambil gambar yang kelima. Jadi ini JP progres kedua dan progres ketiga. Ada warna, lengkapkan terus karya dia. Kan kalau ya biasa kalau bosan-bosan di rumah boleh buat isi masa lapang, daripada kamu jalan-jalan nanti kena penyakit, bagus di rumah saja. So boleh kah? Kalau kamu boleh buat, nanti Cigu akan try buat soalan lah. So nanti Cigu akan kongsi dalam grup WhatsApp. So nanti pelajar yang lain yang tidak masuk itu pun perlu buat. Siapa suruh yang tidak masuk kelas Cigu. Oke. Cigu rasa sampai sini saja. Cigu pun tidak mau lama-lama Google Meet. So kamu ada kelas lain lagi, perlu data juga. So Tania, bagi siapa yang sudah hadir, Cigu menghargai. So kamu sudah bantu Cigu hari ini. So nanti kalau ada masa Cigu jumpa kamu, Cigu belanja kamu. So Cigu rasa sampai setakat ini ya. Kalau kamu mau live, boleh live. Kalau kamu mau live, boleh live. Sudah, kelas kita pun sudah habis. Untuk tugasan itu nanti Cigu akan share dalam grup. Kalau ada apa-apa mau tanya, boleh tanya. So ada soalan lagi? Atau habis sudah? Apa soalan? Dah. Oke, kita boleh dismiss kelas kita kalau
Terima kasih. Oke, sama-sama.